Bella, tak tahu nak pergi tempat mana. Tempat mana awak paling terbaru lah? Kita ada banyak, tapi kita kena tahu package awak nak buat apa. Nak package hot mahal sekali. Hot mahal sekali. Kayaknya full package lah, ada belakang. Yes. Baju, plumbing. Kita bagi hot eksklusif lah ni untuk paling eksklusif yang kita buat terkini lah. Maknanya RM5,000 termasuk semua plumbing, baju, meja beradak sekali dengan busana pengantin semua lah. Lengkap. B? Ya. Yeah. Macam mana dah hot ni? Hot ni dah. Macam mana dah? Kita pilih hot ni ya dah. Boleh, boleh. Nak tanya sekali dengan baju lah ke? Ya. Bajunya dan kita semua boleh pilih lah tak? Boleh. Okay, ni lah baju ke? Kita boleh tengok baju sekejap. Mana ni? Cuma ni? Kak, hot ni je ke baju? Ada lagi ke luar? Kita tengok luar sekejap. Comel. Mana hot baru? Baju kita semua baru lah sini. Okay. Kita pilih colour lah, Bi. Kita nak colour... colour ni boleh. Sesuai sangat. Jadi kita confirm lah colour ni lah. Okay, boleh dah. Okay, Cik Yana boleh sign sini dah. Okay. Ni salinan untuk Cik Yana lah. Kita akan minta 50% deposit. Oh, maknanya RM2,500. Okay, RM2,500. Tapi saya tak ada cash ni. Kalau transfer boleh? Boleh. Transfer boleh. Nanti saya hantar nombor akaun. Okey. Nanti saya transfer Okey. Boleh. Okey. Jom pergi. Terima kasih banyak deh Kak Noh deh. Nanti kita berapa-berapa kita transfer lah. Alright. Okey. Terima kasih Kak Noh. Terima kasih. Saya akan panggil. Okay, terima kasih.
Hai Cik Yana. Ari pergi belakang. Ari ambil resort Cik Yana. Okey, betul. Okay. Cik Yana, jemput duduk dah. Terima kasih. Cik Yana, apa khabar hari ni? Sihat. Ceria deh. Mestilah ceria sebab Yana nak dekat dah naik pelamin. Nanti Yana panggil doktor deh. Kejap lagi saya panggil Arif. Okey, terima kasih. Okey, Yana. Saya refer dah pakar dekat HSM. Okey. Saya harap awak sabar, awak reda dengan gapo saya nak oyak depan ni. Doktor jangan buat saya takut, doktor. Saya bukan nak takut ke Yana. Tapi ni result daripada makmal perubatan kita dekat HSM. Ni result Yana. Keputusan makmal ngesoh dah. Yana ada sakit kanser cervix tahap keempat. Ya betul, doktor. Kanser ni merebok dah sampai ke paru-paru Yana. Saya harap Yana sabar, Yana kena reda dengan keputusan hok makma dah sediakan. Saya tak boleh terima dah. Yana kena banyak doa. Yana kena banyak kena dekat diri dengan Tuhan. Kita tak tahu kenapa Tuhan nak bagi kita. Yana kena banyak sabar. Yana kena reda dengan gapo hok makmal dah bagi ni. Yana kena banyak doa. Kena dekat diri dengan Tuhan. Kita tak tahu Tuhan nak bagi gapo kita lepas ni. Sabar Yana deh. Tok kita ada ubat, doktor. Setakat ni memang kita tak ada ubat untuk pesakit kanser tahap keempat. Lepas tu saya selama mana ni saya ni? Ikut pengalaman hok sebelum-sebelum ni, kalau pesakit kanser tahap keempat, umur dia boleh tahan sampai 6 bulan je. Normal pesakit kanser tahap 4 ni.